Sepanjang malam korang tak tidur? Sepanjang malam korang tak tidur? Pingin tak tidur? Aku tidur nyenyak. Sekejap. Pingin tak tidur? Aku tidur nyenyak. Sekejap. Aku dengar bunyi Pap. Aku dengar bunyi Pap. Betul lah. Bukan buat-buat. Aku rasa. Bukan buat-buat. Aku rasa itu gua Rembo dah. Sebab tu dia tak balik-balik. Itu gua Rembo dah. Sebab tu dia tak balik-balik. 2, 3 kapal karam. Tak baik cakap itu macam. 2, 3 kapal karam. Tak baik cakap itu macam. Ya, sebab semalam aku nampak Rembo dikejar musang. Macam kilat Rembo lari. Ya, sebab semalam aku nampak Rembo dikejar musang. Macam kilat Rembo lari. Terus kamu ngapain? Aku nak tolong. Terus kamu ngapain? Aku nak tolong. Tapi aku takut. Jadi aku tengok je lah. Tapi aku takut. Jadi aku tengok je lah. Kesian Rembo. Fizi, kamu sangat tak baik. Kesian Rembo. Fizi, kamu sangat tak baik. Kamu biar Rembo kena makan. Apa? Rainbow kena makan? Apa? Rembo kena makan. Siapa makan dia? Tak adalah. Siapa makan dia? Tak adalah. Diorang lari sebalik semak. Fizi pergi tengok. Diorang lari sebalik semak. Fizi pergi tengok. Tinggal bulu-bulu Rembo je. Dah kena makan lah agaknya. Kat mana? Tinggal bulu-bulu Rembo je. Dah kena makan lah agaknya. Kat mana? Kat semak belakang rumah Fizi. Kat semak belakang rumah Fizi. Kesian tu. Kalau betul Rembo dah kena makan. Kesian tu. Kalau betul Rembo dah kena makan. Perginya Rembo. Tinggal bulu je. Siapa semua orang tu? Tadi Pen kata orang filem. Oh. Siapa semua orang tu? Tadi Pen kata orang filem. Tak nak. Aku nak pergi rumah kau. Nak jumpa opah. Buat apa? Tak nak. Aku nak pergi rumah kau. Nak jumpa opah. Buat apa? Adalah. Ada bintang filem ke? Nampak mudanya je. Adalah. Ada bintang filem ke? Nampak mudanya je. Korang kenal? Tak tahu. Nikmat dapat makan nasi lemak sedap macam ni tau. Gembira. Korang kenal? Tak tahu. Nikmat dapat makan nasi lemak sedap macam ni tau. Gembiranya hati. Macam Puan Nadianya. Sorry. Mana kau beli ni? Kat mana dia? Gembiranya macam Puan Nadianya. Sorry kau beli ni. Kat mana dia? Aku tak sangka orang pandai main wayang kulit. Aku tak sangka orang pandai main wayang kulit. Hari Raya Korban. Macam mana persiapan surat? Inilah kegembiraan. Hari Raya Korban. Macam mana persiapan surat? Inilah kegembiraan. Zul juga kasi dia mak dia tahu. Aku naklah jumpa orang yang baik. Zul juga kasi dia mak dia tahu. Aku naklah jumpa orang yang baik. Dek, buat apa ni? Tepi. Sana. Kita sana tu. Dek, buat apa ni? Tepi. Sana. Kita sana tu. Siapa tu, Isan? Itu macam suara chef berbola yang kat TV tu. Siapa tu, Isan? Itu macam suara chef berbola yang kat TV tu. Diam semua. Kita nak mula dah ni. Diam semua. Kita nak mula dah ni.
Tengah naik ni kan. Jangan lupa tau kita masukkan udang kering. Cili mesti garing-garing. Tengah naik ni kan. Jangan lupa tau kita masukkan udang kering. Cili mesti garing-garing. Lepas tu tuangkan kicap manis. Lepas tu letaklah garam sikit, cubit rasa. Lepas tu tuangkan kicap manis. Lepas tu letaklah garam sikit, cubit rasa. Kalau tidak mana nak sedap kan. Kemudian tu kita kacau garing-garingkan nasi tu. Kalau tidak mana nak sedap kan. Kemudian tu kita kacau garing-garingkan nasi tu. Supaya jangan tercepat angin. Goyang-goyangkan sikit. Supaya jangan tercepat angin. Goyang-goyangkan sikit. Goyang. Balik-balikkan nasi tu. Tengok tu, ada kain. Balik-balikkan nasi tu. Tengok tu, ada kain. Amboi, bukan main bersiap. Amboi, bukan main bersiap. Nak petik sayur je kot. Dah, pergi cepat. Nak petik sayur je kot. Dah, pergi cepat. Hai. Sini.